Yang berhormat Puan Chong Eng, Bukit Matadam. Terima kasih Tuan Yang Dipertua, soalan saya nombor 4. Terima kasih Yang Berhormat. Tuan Yang Tua, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat melalui agensi-agensi di bawahnya seperti Jabatan Kebajikan Masyarakat, Jabatan Pembangunan Wanita serta Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara telah melaksanakan pelbagai program dari tahun 2009 hingga bulan Julai 2012 di Pulau Pinang seperti berikut. Yang pertama, Jabatan Kebajikan Masyarakat telah membelanjakan sebanyak 37.9 juta ringgit bagi membantu golongan yang memerlukan di negeri Pulau Pinang pada tahun 2009. Jumlah ini meningkat kepada 57.2 juta ringgit pada tahun 2010 dan 66.5 juta ringgit pada tahun 2010 dan sehingga Julai 2012 pula sebanyak 39 juta ringgit telah pun disalurkan. Bilangan kes penerima bantuan kebajikan masyarakat di negeri Pulau Pinang turut meningkat bagi tempoh 2009 hingga Julai 2012. Pada tahun 2009, bilangan kes adalah sebanyak 16,078. Bilangan ini meningkat kepada 20,530 kes pada tahun 2010, 23,031 kes pada tahun 2011 dan 23,311 kes dari Januari hingga Julai tahun ini. Selain itu, JKM juga telah melaksanakan program pemulihan dalam komuniti iaitu PDK sejak tahun 1984. Program PDK ini dikhususkan untuk golongan OKU termasuk kanak-kanak supaya mereka dapat diintegrasikan dalam masyarakat. Sehingga kini terdapat 21 buah PDK di Pulau Pinang yang memberi manfaat kepada 610 orang kanak-kanak OKU dengan peruntukan sebanyak 4 juta ringgit bagi tahun 2012. JKM juga memperkenalkan program khidmat bantu di rumah dengan izin iaitu Home Help yang bercorak reaching out kepada warga emas dan OKU. Program ini akan dikendalikan oleh para sukarelawan yang membantu atau menemani warga emas dan OKU menjalani kehidupan seharian mereka seperti mengemas dan membersihkan tempat tinggal, menemani warga emas dan OKU untuk membeli barangan dapur dan membayar bil, membawa mereka ke hospital, mentata riaskan warga emas dan OKU seperti membersihkan diri mereka, menyikat, mendandankan rambut, memotong kuku, di samping menjadi sahabat kepada warga emas dan OKU tersebut. Tuan Yang Dipertua, bagi tahun 2012, sebanyak RM109,800 telah diperuntukkan bagi menjayakan program ini di negeri Pulau Pinang dan memanfaatkan seramai 325 orang klien, warga emas dan OKU. Yang kedua, Jabatan Pembangunan Wanita pula menjalankan 5 kategori program di peringkat negeri iaitu pembangunan kapasiti, pembangunan ekonomi, pengurusan emosi, literasi undang-undang dan kepekaan gender. Sebanyak 43 program yang melibatkan kos banyak 1.17 juta ringgit telah dilaksanakan oleh Jabatan Pembangunan Wanita Negeri Pulau Pinang dari tahun 2009 sehingga Julai 2012. Program-program tersebut telah melibatkan seramai 3,999 orang peserta yang terdiri daripada golongan wanita, ibu tunggal dan remaja. Yang ketiga, selaras dengan slogan Satu Malaysia utamakan keluarga iaitu dengan izin Family First, Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara iaitu LPPKN telah melaksanakan
Program pembangunan kekeluargaan dan kesihatan reproduktif seperti berikut. Yang pertama ialah Bengkel Kesejahteraan Remaja, di mana 60 program telah pun dilaksanakan bagi yang memanfaatkan seramai 2,700 orang peserta dengan perbelanjaan sebanyak RM180,000. Yang kedua ialah sebanyak 39 program Nur Hidayah yang memanfaatkan seramai 12,500 orang peserta dengan perbelanjaan sebanyak RM234,000. Yang ketiga ialah 10 program sambutan Hari Keluarga dengan perbelanjaan sebanyak RM50,000. Yang keempat, khusus pra-perkahwinan Smart Start, di mana 17 program sedemikian dengan perbelanjaan RM119 juta telah pun dilaksanakan dan memanfaatkan seramai 850 orang di Pulau Pinang. Yang kelima ialah 12 program Parenting at Work dengan peserta seramai 700 orang dengan perbelanjaan sebanyak RM36,000. Yang keenam ialah Ilmu Keluarga at LPPKN, sebanyak 8 program sedemikian dengan peserta seramai 750 orang dan perbelanjaan sebanyak RM52,500. Dan akhir sekali ialah program subsidi mamogram, di mana perbelanjaan sebanyak RM1.53 juta yang memanfaatkan seramai 15,331 peserta wanita. Tuan Yang Dipertua, sepanjang tahun 2009 hingga tahun 2012, sebanyak 794 program pembangunan kekeluargaan dan kesihatan reproduktif telah dilaksanakan memanfaatkan seramai 97,533 orang peserta daripada kalangan ibu bapa dan remaja. Sebanyak RM18.4 juta telah dibelanjakan bagi perolehan tanah dan pembinaan untuk Pusat Keluarga Satu Malaysia di Betam, iaitu di bawah kawasan Parlimen Kepala Batas, dan RM5.5 juta untuk perolehan bangunan dan kerja-kerja ubah suai Pusat Keluarga Satu Malaysia di Jalan Burma dalam kawasan Parlimen Tanjung. Selain itu, LPPKN juga mewujudkan Anjung Interaktif Rekreasi, Intervensi dan Sokongan Keluarga, iaitu IRIS, pada tahun 2011 yang dilaksanakan dengan kerjasama NGO yang mempunyai kemahiran dalam pelbagai bidang terapi keluarga, terutama bagi keluarga berisiko tinggi. Sehingga September 2012, sebanyak 79 program dilaksanakan di pusat ini dengan memanfaatkan seramai 2,276 orang peserta menerusi program seperti Kem Remaja Gemilang, program support group, program senam seni at IRIS dan khusus pengurusan tekanan. LPPKN juga turut mengambil langkah proaktif dalam menangani masalah kesihatan reproduktif seperti kanser payudara dan kanser servis dengan melaksanakan program untuk mempromosikan subsidi mamogram kepada wanita Malaysia. Perkhidmatan ini membolehkan wanita yang berkelayakan menjalani pemeriksaan mamogram di klinik-klinik LPPKN dan klinik swasta yang telah dilantik sebagai rakan pintar LPPKN. Daripada tahun 2009 sehingga tahun 2012, sebanyak 121 program pemeriksaan mamogram telah dilaksanakan memanfaatkan seramai 20,105 orang wanita di seluruh negeri Pulau Pinang. Projek perintis pemberian suntikan human papilloma virus, iaitu HPV dengan izin, kepada pelajar Institut Pengajian Tinggi Awam dan Swasta juga telah dimulakan. Program ini merupakan dengan izin Cash Up Group bagi wanita yang berumur 18 tahun untuk mencegah kanser servis. Seramai 1,165 orang pelajar wanita berumur 18 tahun telah diberikan suntikan HPV ini sebagai langkah awal
untuk mengelakkan penyakit kanser servis di negeri Pulau Pinang. Sekian, terima kasih. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua dan juga Timbalan Menteri. Jawapan-jawapan ini panjang lebar. Nampaknya banyak program, nampaknya duit banyak juga dibelanja. Nampaknya pun katakan ramai yang munafaat dari program-program ini. Ini memfokuskan kepada kuantiti duit yang dibelanja, berapa peserta, berapa program. Tapi Tuan Yang di-Pertua, kalau ini dibandingkan dengan bilangan, jumlah bilangan wanita dan remaja dan kanak-kanak di Pulau Pinang, ini merupakan setitik saja dalam satu lautan. Tapi yang penting ialah selalunya program dijalankan, duit dibelanja, tetapi apakah hasilnya? Di sini tak ada dikatakan apakah penilaian, adakah penilaian pernah dibuat? Kerana kita lihat bahawa belanjaan untuk umpamanya untuk JKM untuk membantu orang yang memerlukan dia semakin banyak. Apa maksud ini? Adakah ini makna bahawa apabila kita memberi bantuan, lebih banyak orang memerlu bantuan? Apakah maksudnya? Adakah kita membuat penilaian? Dan ada dikatakan di sini, ada khusus menguruskan tekanan untuk remaja juga. Tetapi kita dapati bahawa remaja yang di bawah 15 tahun ini, yang bilangannya yang menghadapi masalah mental dan juga tekanan semakin ramai. Dari 15% dalam keseluruhan, dia meningkat kepada 20%. Apakah sebabnya? Adakah kita kita menangani masalah di at the root cause, ataupun kita hanya sangat gembira kerana kita telah menjalankan begitu banyak program dan kita tak kira adakah program itu menghasilkan objektif yang kita nak? Jadi bolehkah saya minta tanya, apakah penilaian yang telah dibuat? Adakah penilaian dijalankan setiap tahun untuk menilaikan sama ada projek-projek ini mendapat atau menghasil objektif yang kita hendak, ataupun kita hanya untuk menjalankan program saja dan tidak tahu sama ini dia sampai sasaran atau tidak? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Bukit Mentajam atas soalan tambahan yang dikemukakan. Soalan ibunya panjang lebar, soalan tambahan juga panjang lebar. Oleh itu jawapan yang diberikan ya juga panjang lebar. Tuan Yang Pertua, Yang Berhormat membangkitkan isu tentang kenapakah perbelanjaan untuk bantuan JKM ya yang diberikan kepada penduduk di negeri Pulau Pinang semakin meningkat. Saya ingin memaklumkan kepada Dewan Yang Mulia ini bahawa yang pertama sekali ini membuktikan, ya ini menafikan juga dakwaan bahawa Kerajaan Barisan Nasional telah memilih kasih dalam usaha untuk membasmikan kemiskinan dan menganaktirikan negeri-negeri Pakatan Rakyat. Ya. Yang kedua ialah jumlah yang menafikan dakwaan itu. Dakwaan yang adalah tidak berasas. Dalam usaha membasmikan kemiskinan, tak kira di mana negeri itu, siapa yang mentadbir negeri itu, bagi JKM kita tetap membantu mereka yang memerlukan. Yang kedua ialah jumlah perbelanjaan untuk bantuan JKM semakin meningkat bagi seluruh negara. Itu membuktikan usaha kerajaan untuk membasmikan kemiskinan di negara ini secara menyeluruh dan juga memastikan agar tiada mana-mana pihak yang terpinggir atau tercicir daripada mendapat bantuan yang sewajarnya itu telah berkesan. Kerana sejak projek CARI dikemukakan, bilangan
rakyat yang memerlukan bantuan itu telah pun dikenal pasti dengan usaha-usaha kita, iaitu kita bukan sahaja menunggu rakyat miskin kita untuk datang ke pejabat untuk mengemukakan permohonan, tetapi di bawah projek CARI ini, kita yang JKM menghantar pegawai mereka untuk keluar daripada pejabat untuk mencari, untuk mengenal pasti mereka yang miskin dan memerlukan. Jadi, Yang Berhormat, sebenarnya Yang Berhormat haruslah menghargai ya usaha ini dan menyokong penuh terhadap usaha murni kerajaan ini. Dan tentang isu yang akhir yang telah dibangkitkan tentang bilangan pelajar yang menghadapi penyakit mental, saya tadi telah berbisik dengan Timbalan Menteri Kesihatan kita, daripada mana ya data itu diperolehi? Kementerian dari Kesihatan, Menteri Kesihatan, daripada Menteri Kesihatan. Jadi saya akan membuat susulan dengan kementerian ini untuk tindakan yang selanjutnya. Tetapi untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, ya, sebenarnya untuk di bawah LPPKN, kita juga ada menganjurkan program untuk pengurusan emosi bagi kaum remaja dan juga kalangan orang dewasa. Sekian, terima kasih. Tuan Yang Dipertua, soalan pokok saya tadi tambahan ialah, adakah penilaian telah dijalankan atas program-program ini? Program yang mana? Adakah penilaian telah dijalankan atas semua program yang dijalankan selama ini? Kerana kita tidak tahu sama keberkesanannya. Terima kasih Yang Berhormat Bukit Mutajam. Untuk hasil laporan itu tentang penilaian, saya akan berikan kepada Yang Berhormat Bukit Mutajam secara bertulis. Ya.